Kemarin mereka ni tarik bosan, fraku lah suruh. Mereka abu cheese angin. Nih sekondu ni. Abu cheese angin. Orang ni, five sini. Hei. Asyik ni jurus ya? Emak kan kungfu, emak tuku ya pasti. Eh. Nah macam ni, kamu ya? Kamu? Wih. Bapa. Hei. Jurus ni, jurus eh, nak bolo. No jurus. Oh, apa? Hari usir hari ke? Ah.